Hai, saya Fisarudin dan anda bersama saya dalam segmen Pandang Pertama, dan hari ini Pandang Pertama untuk pelancar EMUI 10, iaitu pelancar terkini oleh Huawei berasaskan Android 10Q. Jadi apakah pembaruan yang dilakukan oleh pihak Huawei? Apakah fungsi baru atau fungsi yang tidak lagi disertakan pada pelancar baru ini? Jadi tonton video ini untuk mengetahui mengenainya. Baiklah, kita mulakan dahulu dengan antarmuka bahagian hadapan. Anda boleh lihat sebenarnya sekilas pandang tidak ada banyak bezanya. Jika saya letakkan sebelah menjebelah, anda boleh lihat perubahan yang paling ketara pertama sekali ialah terlihat pada skrin carian Google di sini. Walaupun kedua-duanya menggunakan mod gelap, tetapi pada EMUI 10, kotak untuk meletakkan pertanyaan kini berwarna hitam sepenuhnya. Tambahan lagi, jika saya boleh tarik talam notifikasi ke bawah, jika anda lihat sekarang, ianya kini berwarna kelabu dan bukan hitam legap seperti ditemui pada EMUI 9.1. Seperkara lagi, jika anda lihat pada kesemua tetapan pantas yang terpapar pada skrin sekarang, ianya menggunakan ikon yang lebih besar dan apabila tarik sehingga ke bawah. Pada EMUI 9.1, jika saya boleh kembali kepada peranti Mate 20 yang menggunakan EMUI 9.1 ini, jika saya tarik ke bawah, pada mod gelap anda boleh lihat kesemuanya latar belakang berwarna hitam, tetapi paparan tetapan pantas ini hanya sehingga setengah skrin sahaja. Pada waktu yang sama, jika anda lihat pada mod gelap pada EMUI 9.1, kesemua notifikasi masih lagi dipaparkan dalam kotak yang berwarna putih. Tetapi pada EMUI 10 ini, EMUI 10, kesemua kotak-kotak untuk notifikasi kini selari warnanya berwarna kelabu. Dan harus saya katakan tidak ada warna hitam sepenuhnya kali ini walaupun pada tema gelap, tetapi hanya kelabu gelap. Jika saya boleh ubah kepada tetapan display, di mana jika saya matikan dark mode, anda boleh lihat bahawa tidak juga ada lagi latar belakang putih sepenuhnya. Sebaliknya, ia bertukar kepada warna kelabu yang agak kebiru-biruan. Jadi ini adalah perkara pertama yang anda lihat bezanya. Kedua, jika saya boleh sentuh lagi di sini, anda boleh lihat pada bahagian bucu setiap antarmuka, elemen antarmuka pada EMUI 10 dibulatkan. Dan antara notifikasi kini terdapat ruang, jadi membolehkan anda membezakan notifikasi mana yang diterima dengan lebih mudah. Jika saya boleh kembali semula kepada Mate 20 dan EMUI 9.1, bila saya tarik tanda notifikasi, anda boleh lihat bahawa ianya warna tidak konsisten dan antarmukanya kurang bulat jika saya boleh bandingkan dengan EMUI 10. Seterusnya ialah satu lagi perkara yang saya rasakan telah lama saya mahukan sejak saya mula mengulas peranti Huawei, iaitu akhirnya jika anda ingin melancarkan talam notifikasi, anda boleh swipe ataupun tatal ke atas terus seperti ini. Dan apabila anda menutupnya, tatal balik ke bawah. Pada EMUI 9.1, fungsi ini tidak disokong, walaupun jika anda ingat bahawa fungsi melancarkan talam aplikasi dengan menatal seperti ini sudah disediakan oleh pihak Google sejak Android 7.0. Jadi mereka menanti sehingga 3 versi barulah mereka mahu menyokong fungsi yang boleh katakan sekarang sudah menjadi standard pada majoriti peranti Android. Baiklah, seperti biasa apabila sebuah antarmuka baru diperkenalkan, anda akan melihat rekaan ikon yang lebih baharu. Jadi anda boleh lihat pada EMUI 10, antarmuka dan juga ikon yang saya rasakan kelihatan lebih kemas dan lebih moden, iaitu ianya mempunyai bucu yang lebih bulat, terdapat lebih elemen seakan 3 dimensi dan diperkemaskan untuk kelihatan lebih selari dengan kehendak trend semasa. Pada EMUI 9.1, ianya lebih flat dan mungkin boleh saya katakan kurang menyerlah dari segi rekaan dan tidak secantik yang boleh dapat dilihat pada EMUI 10.0 yang kami gunakan sekarang. Seperkara lagi, jika saya boleh lakukan fungsi touch and hold, anda boleh lihat sekarang ianya lebih besar. Pada EMUI 9.1, jika saya keluarkan aksi yang sama, kotak paparan untuk fungsi tap and hold ini adalah lebih kecil. Dan sekali lagi, jika saya ingin mengubahnya kepada tema gelap, kotak ini akan berubah menjadi warna yang lebih gelap. Jika saya tukarkan sekarang, dark mode, lakukan aksi yang sama sekali lagi, dan kotak untuk segala fungsi yang boleh dilakukan dengan pantas ini juga berubah kepada warna yang gelap. Seterusnya kita pergi ke skrin tetapan. Ini juga ada beberapa pembaruan yang saya rasakan amat mesra pengguna. Kali ini ikon pada bahagian kiri adalah lebih besar, begitu juga dengan deskripsi pada bahagian kanannya. Pada EMUI 9.1, saya agak sukar untuk melihat apa yang ingin dicari kerana boleh lihat Perbezaannya amat nyata. Dengan ikon yang lebih besar, pasal saya rasa kita berfikir secara visual, kita lihat ikon macam Wi-Fi, kita tahu ni Wi-Fi. Tetapi pada 9.1 anda boleh lihat ikon yang sangat kecil ini adalah agak sukar untuk membezakannya antara satu sama lain. Dan ia juga berbentuk kotak. Pada EMUI 10, ikon berbentuk bulat, segalanya lebih besar, dan jika anda boleh lihat segmentation kepada segala jenis klasifikasi adalah lebih nyata dan lebih terang jika dibandingkan dengan apa yang dilihat pada EMUI 9.1. Seterusnya mari lihat perubahan yang dilakukan pada beberapa aplikasi terbina oleh pihak Huawei sendiri. Jadi kita mulakan terlebih dahulu dengan Optimizer. Ini saya rasa mungkin aplikasi yang kerap digunakan untuk membersihkan setoran dan juga melihat masalah-masalah yang mungkin ada pada peranti. Anda boleh lihat pada EMUI 10 kali ini kesemua elemen antarmuka untuk fungsi-fungsi yang boleh dilakukan dalam Optimizer kini menggunakan ikon yang berwarna. Seterusnya kita pergi pada muzik, kita lancarkan muzik, dan ini adalah perubahan yang agak drastik di mana akhirnya pada antara muka pemain muzik ini ada tetapan untuk mood, aktiviti dan juga genre, sedangkan pada EMUI 9.1 hanya setakat ada senarai untuk lagu, senarai kegemaran dan juga muzik yang dimainkan. Seterusnya kita pergi pula pada aplikasi Files. Ini juga adalah fungsi yang selalu saya gunakan untuk melihat storan dalam peranti. Dan anda lihat pada bahagian bawah ya, kini terdapat 3 pilihan iaitu Recent, Categories dan Mi pada EMUI 10, tetapi pada EMUI 9.1 hanya terdapat 2. Dan pada skrin Categories ini, bahagian bawah terdapat satu tetapan pantas untuk membuang apa saja fail yang mungkin tidak digunakan. Pada EMUI 9.1 tidak ada. Anda juga dapat lihat bahawa ikon sekali lagi lebih besar jika dibandingkan dengan apa yang digunakan pada EMUI 9.1. Akhir sekali jika saya boleh pergi pula pada aplikasi Gallery. Ini mungkin ada antara yang mungkin tak jelas perbezaannya. Kecuali anda boleh lihat bahawa Photos ni lebih besar pada atas. Dan juga pada bahagian bawah ikon untuk kesemua fungsi-fungsi yang boleh dilakukan sekali lagi diberi nafas baru oleh pihak Huawei untuk kelihatan lebih besar dan juga lebih jelas dengan sekali pandang. Baiklah, kita lihat perbezaan prestasi antara EMUI 10 dengan EMUI 9.1 pada tangan kanan saya ini. Jadi kita mulakan dengan aplikasi popular YouTube. Mari kita lihat manakah yang dilancarkan terlebih dahulu. 1, 2, 3. Nampaknya EMUI 10 menang dengan lebih pantas, mungkin sekitar 1 saat lebih pantas. Kita pergi pula kepada Chrome. 1, 2, 3. Nampaknya kali ini EMUI 9.1 pula menang dengan laman aman dimuat turun dengan lebih pantas. Seterusnya kita pergi pula kepada aplikasi Play Store. 1, 2, 3. Dan nampaknya kali ini serentak. Akhir sekali ialah mari kita lancar aplikasi kamera pula. 1, 2, 3. Dan nampaknya pada kali ini saya boleh katakan bahawa EMUI 9.1 sedikit lebih pantas. Jadi itulah perbezaan prestasi untuk versi beta setakat ini. Dan kami hanya boleh berharap segala mungkin yang animasi yang tak lengkap dan juga agak starter tadi boleh diselesaikan pada versi lengkap yang diberikan sekitar September akan datang. Seterusnya kita lihat perbezaan antara muka kamera yang saya boleh katakan kali ini juga lebih kemas jika dibandingkan dengan EMUI 9.1. Saya katakan kemas kerana apabila saya melakukan perubahan mode, seperti yang lihat sekarang, mode yang saya pilih akan dipaparkan pada antarmuka. Jadi macam saya pergi portrait, dia akan paparkan portrait di situ. Sebaliknya jika saya lihat pada 9.1, apabila saya melakukan perubahan mode, tidak diberitahu apakah saya pilih. Ini adalah saya rasa tindakan yang bijak kerana jika anda lihat, jika saya melakukan perbezaan pertukaran mode sekarang, tangan saya sebenarnya cover benda yang saya nak guna. Tapi pada EMUI 10 ni, bila saya bergerak daripada mode ke mode, walaupun tangan saya cover kepada pilihan pada bahagian bawah ini, ia akan menunjukkan mode apa saya pilih pada viewfinder itu tersendiri. Baik, seterusnya kita saya pergi ke bahagian foto ya. Anda boleh lihat butang untuk pengatur kamera kini lebih besar, tetapi pada bahagian atas untuk segala mode-mode yang ada masih lagi sama. Satu benda yang saya kurang suka pada peranti Huawei sebelum ini, katakanlah saya memilih untuk mode 40 MP, jadi kita tukar kepada mode 40 MP macam sekarang. Ini juga mode 40 MP. Anda akan lihat satu perbezaan paling ketara di mana katakanlah anda lihat pada EMUI 9.1 ini pada Mate 20 pada mode 40 MP, jika saya nak lakukan zoom tak boleh. Ia dah disable. Dia kata suruh ubah. Jadi saya tiada pilihan lain, terpaksa pergi kepada tetapan, memilih resolution 10 dahulu, kembali kepada aplikasi, barulah anda boleh melakukan zoom. Pada EMUI 10, benda ni bukan lagi masalah kerana baiklah, tukar 20MP tadi. Anda boleh lihat sekarang, kembali ke antarmuka. Katalah saya mode 40, saya lakukan zoom, ia boleh dilakukan terus dan aplikasi secara automatik mengubah tetapan pengambilan kamera kepada 10MP yang membenarkan saya untuk melakukan mode zoom seperti anda lihat sekarang. Jadi, satu masalah yang telah kami komplain sejak Mate 20 Pro diperkenalkan, akhirnya diberikan kepada kami, dan terima kasih Huawei kerana mendengar segala komen yang kami berikan sejak setahun yang lalu. Baiklah, dengan EMUI 10 berasaskan pula dengan Android 10Q, mungkin ada yang tertanya-tanya adakah pihak Huawei akhirnya akan menyokong sistem gesture seperti yang ditemui pada peranti Android asli atau Pixel ataupun Nokia. Jawapannya malang sekali adalah tidak. Jika anda boleh lihat sekarang, ini sahaja tetapan untuk navigasi yang disokong oleh pihak Huawei pada EMUI 10. Dan gesture yang digunakan masih lagi gesture yang anda temui pada 9.1, iaitu gesture mereka sendiri, iaitu anda nak lakukan back, contohnya anda kena tatal pada bahagian kiri ataupun pada bahagian kanan seperti ini. Dan untuk melancarkan aplikasi pula, anda perlu pergi ke atas seperti ini. Jadi nampaknya walaupun telah menggunakan antaramuka seakar Android asli dengan elemen-elemen yang menyerupai Android asli, tetapi malang sekali untuk sistem navigasi, mereka masih lagi enggan menggunakan sistem navigasi yang saya rasakan terbaik dicipta oleh Android, tapi menggunakan sistem mereka sendiri. Jadi ada beberapa pembaharuan lagi, ada beberapa bulan lagi sebelum EMUI 10 diberikan pada semua, dan kami hanya boleh berharap bahawa pihak Huawei akan mendengar segala keluhan pengguna selama ini untuk menyertakan sistem navigasi seperti pada peranti Pixel. Baiklah, itu adalah fungsi-fungsi terbaru yang diperkenalkan oleh pihak Huawei menerusi pelancar EMUI 10 mereka, dan harus saya katakan bahawa dengan rekaan antaramuka yang lebih kemas, lebih lancar dan paling penting sekali, lebih selari dengan apa yang ditemui pada Android asli, ianya akhirnya akan dapat menyelesaikan masalah dan juga rungutan yang kita terima tentang EMUI selama ini. Buat masa ini, kami baru menggunakannya sekitar 1 hari saja. Kami tak boleh lagi menggodek keseluruhan apakah fungsi lain yang ada, dan juga masih belum melihat prestasi bateri. Jadi untuk mendapatkan kami punya pendapat untuk fungsi-fungsi lain yang mungkin ada atau masalah yang mungkin akan timbul dalam masa beberapa hari lagi, teruskan bersama kami di AmazonMY. Jangan lupa layani channel kami di YouTube dan membaca artikel kami di AmazonMY. Jumpa lagi anda di waktu dan hari seterusnya. Bye-bye.